Hai, Assalamualaikum dan juga selamat malam. Teacher ucapkan kepada semua yang berada di luar sana. So, apa khabar semua? So, baru tadi kita baru sahaja mendapat perkhabaran berita gembira. Okay, bahawa esok bermulanya berpuasa. Dengan ini, teacher mengambil ucapkan selamat berpuasa Selamat berpuasa kepada semua student, ibu bapa dan sesiapa sahaja yang sedang menonton kelas live biology bersama teacher pada hari ini. Okey, so pejam celik. Kita tak sedar bahawa kita dah sampai di akhir bulan 4 lebih kurang dan kini memasuki bulan 5. So alhamdulillah telah banyak yang telah kita pelajari daripada kelas live biology dan teacher mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua para pelajar yang tidak putus-putus orang kata apa bertanyakan soalan, bertanyakan tips dan kebanyakan pelajar mula menunjukkan minat terhadap biologi. Alhamdulillah, terima kasih banyak di atas kepercayaan yang telah kalian semua berikan kepada teacher. So, hari ini kita nak belajar apa? Okey, jadi hari ini teacher merancang untuk ajar berkenaan subtopik okey bagi tingkatan 5 KBSM. Ini merupakan bab 1 tingkatan 5. Okey, manakala bagi tingkatan 4 KSSM, okey, ini merupakan bab 10. Teacher nak ajar apa ni? Teacher nak ajar tentang sistem peredaran okey bagi haiwan. Ha. So semua dah bersedia belum? Dah okey? Alright. Teacher tahu korang semua baru balik daripada solat tarawih. Okey, alhamdulillah. Okey. Dan thank you so much. Okey, kerana terus lepas solat tarawih itu terus sudi live bersama teacher. Dan hai kepada semua yang baru sahaja masuk. Okey, so you ready? Okey, jom kita belajar. Alright. Okey, so teacher terlihat awal biologi. Okey, sahaja intro tu Okey, so kita belajar. Alright, bio yang first sekali. Okey, baik. Okey, apakah yang kita maksudkan dengan sistem peredaran darah. Blood circulatory system. Jadi kalau kita nampak perkataan ni, of course kebanyakan daripada kita akan hanya terfikirkan bahawa kalau sistem peredaran darah, of course, hanya ada darah lah yang sedang mengalir dalam badan kita, betul? Dan mungkin ada juga yang berfikiran seperti teacher dulu waktu teacher zaman tadika dulu, teacher fikir bahawa manusia ni adalah seperti botol air darah. Macam-macam waktu biasalah waktu teacher kecil-kecil dulu teacher memang daripada tadika dulu memang dah mula minat suka terhadap sains dan juga biologi ni teacher memang tertanya-tanya kalau kita bila tercucuk tu keluar darah so teacher mula fikir dalam badan kita ni penuh dengan darah ke jadi macam teacher membayangkan macam bau badan kita ni bila terbuka ada darah banyak. So adakah betul sedemikian? Jadi bila teacher dah semakin meningkat remaja dah masuk sekolah, baru teacher tahu rupa-rupanya walaupun kita punya badan ada darah tetapi sistem peredaran darah kita bukanlah hanya mempunyai darah. Korang semua nak tahu tak apa yang ada dalam sistem peredaran darah? Nak tahu? Baguslah. Jom, teacher tunjukkan.
Okey, untuk pengetahuan semua, okey, ya terdapat tiga komponen utama, okey, bagi sistem peredaran darah. Apa maksud komponen tu, teacher? Okey, komponen tu ialah ya tiga struktur utama yang perlu ada bagi semua sistem peredaran darah. Okey, ya, iaitu alright, of course, bila kita bercakap tentang sistem peredaran darah, okey, kita tak akan larilah daripada apa? Tengok dia punya ni, daripada darah itu sendiri. Okey, the blood itself. Okey, apa maknanya sistem tu? Kalau tak ada darah, oh my god. Okey, ya, jadi kena ingat. Kalau dalam soalan tu tanya, apakah komponen yang penting dalam sistem peredaran darah? Of course, yang pertama, darah itu sendiri pandai. Okey, and then yang kedua, ya, apakah ya, komponen yang penting alright bagi sesuatu sistem peredaran darah? Okey, so kalau dah ada darah, of course lah, darah tu nak berjalan macam mana ye? Macam mana? Ya, darah tu boleh sampai ke kaki kita, darah tu boleh sampai ke otak kita, mesti ada laluan dia. Pandai, betul, okey? Ya, dalam sesuatu sistem peredaran darah, okey, maka kita memerlukan apa? Pandai, salur darah. Alright, salur darah. Blood vessel. Okeylah. Alright, and then yang ketiga, okay, so kita dah ada darah, kita dah ada salur darah, okay, and then, yeah, macam mana pula darah tu, alright, mampu untuk sampai dengan cepat daripada atas pergi ke bawah, macam mana dekat bawah tu nak boleh naik atas, wow, hebatnya badan kita ni, okey, so mesti kena ada sesuatu yang orang kata menolak darah tu kan? Mesti dah ada mula jawab. Jantung teacher, jantung teacher, jantung, betul. Korang semua hebat-hebat belaka, awesome. Alright. So, yang ketiga komponen utama okey ialah jantung. Okey, your heart. Alright? Heart. Okey ha. Terkejut. Kan betul dia kata heart, heart bukan hati. Heart ialah jantung. Faham? Alright. So, 1 2 3. Okey, ini adalah apa teacher beritahu tadi? Komponen utama bagi sesuatu sistem peredaran darah. Okey, tak kiralah sistem peredaran darah itu adalah sistem peredaran darah manusia ke ataupun sistem peredaran darah bagi siapa lagi? Katak ke? Sistem peredaran darah bagi ikan ke? Jadi dia mesti ada 1, 2 dan 3 komponen ni wajib ada. Kalau tak ada, dia tak boleh dipanggil sebagai sistem peredaran darah. Faham tak? Okey, kalau faham, cakap faham, faham, faham. Bagi love sebanyak mungkin. Okey, sebagaimana yang teacher beritahu kepada korang semua. Okey, so sila pastikan, okey, apa yang baik kita share. Jadi awak share lah sebanyak mungkin ya. Jadi banyak pahala korang sebab tolong share ilmu, okey? Alright, terima kasih, pandai korang ni. Okey, so are you ready untuk mengetahui okey, adakah kita punya sistem peredaran darah tu sama antara manusia ke, antara ikan ke, antara amfibia? Dah ready? Okey, korang memang awesome. Mari, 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 mari. Okey, so teacher padam teacher padam dulu. Okey lah. Alright. Okey, so kita ambil satu contoh. Okey, satu contoh perbezaan antara sistem peredaran darah. Okey, antara
haiwan-haiwan. Okey, so kita nak ambil yang mana satu dulu? Okeylah macam ni. Kita ambil ya tentang jenis peredaran darah dia. Ha? Peredaran darah ada jenis? Ha, betul. Ya, macam mana darah itu mengalir di dalam sesuatu sistem pun ada beberapa jenis. Awak tahu tak? Ha? Tak tahu lagi? Tak apa, tak apa. Okey, mari Teacher terangkan. Alright. Okey, untuk pengetahuan awak semua, okey, jenis, alright, peredaran darah. Okey, type of blood circulation. Okey, type of blood circulation. Okey, type of blood circulation. Alright, dia bergantung kepada beberapa perkara. Ha. Alright. So, perkara yang pertama, okey, dia bergantung kepada alright. Okey, yang pertama, okey, kejap kita ambil marker. Okey, marker ni tak ada nak buat ni. Okey, maklumlah musim-musim PKP ni, makin kencang kelas online. nak join mailah. Join kelas OTC, biologi bersama teacher. Banyak benefit awak dapat sekali dengan 3 seminar utama. Ha. Mari kita belajar dulu. Okey, yang pertama. Okey, so jenis peredaran darah, okey, bagi sesuatu haiwan itu, alright, dia bergantung, okey, kepada perkara yang pertama, alright, iaitu okey, peredaran darah di dalam jenis salur darah, iaitu salur darah itu sendiri. Peredaran darah di dalam salur darah. Apa ni je? Confuse saya. Lek, sabar. Okey, so dalam bahasa Inggeris, teacher tak lupa. Okey, blood circulation. Okey, in blood vessel. Okey. Alright, ini adalah faktor yang pertama. Okey, faktor yang pertama iaitu jenis peredaran darah itu dia ditentukan oleh peredaran darah di dalam salur darah. Maksudnya apa? Okey, untuk makluman awak semua, peredaran darah di dalam salur darah ini terbahagi kepada 2 jenis. Ha, okey. Yang pertama ialah peredaran darah di dalam salur darah yang tertutup. Ha, maksudnya salur darah dia tu tertutup. Ha, tak ada bocor. Tak adalah bila tengah darah tu berjalan, pik, merata-rata keluar darah tu. Scary kan? Dan yang kedua, alright, jenis peredaran darah di dalam salur darah, okey, ialah jenis peredaran darah yang terbuka. Ha, ada juga haiwan yang mempunyai jenis peredaran darah terbuka. Pernah tak tengok? Nanti teacher dedahkan kepada awak. Apakah contoh jenis peredaran darah yang terbuka? Oh, sebelum tu kita catat dulu. Alright, ini dah salin Okay, so yang pertama tadi, okay, ialah, alright, Teacher Padam ni nampak macam besar, saya ingat tulisan Okay, so Teacher Padam dulu. Okay, yang pertama, okay, kita boleh balik. Alright, yang tadi, okay, jenis, alright, peredaran darah di dalam salur darah. Okey. Alright, so dia terbahagi kepada 2 jenis tadi teacher cakap. Okey, iaitu yang pertama iaitu terbuka. Iaitu apa yang dimasukkan dengan jenis peredaran darah terbuka? Okey, maksudnya alright,
Alright, ni open lah, open eh. English open lah, open. Okay, so kalau terbuka maksudnya darah mengalir, alright, dalam salur darah yang terbuka. Betul ke macam ni? Salah, okay. Tak betul. Yang tidak bersambungan, okey? Ha, antara satu sama lain. Alright, faham tak? Alright, kalau dalam bahasa Inggeris dia, alright, blood flow in blood vessel that not connected, alright, to each other. Okay, to each other. Okay, korang faham tak ni? Faham tak? Kalau faham, cakap faham, teacher. Okay, kepada sesiapa yang baru sahaja masuk, jangan risau kalau awak terlepas tadi. Okay, so no worries. Okay, yang awak-awak tadi yang terlepas tu, awak boleh tengok balik, alright? Video ni, okay, ataupun maksudnya live ni, okay, boleh diulang banyak-banyak kali, haha, okay, jangan risau. Ataupun awak boleh je WhatsApp teacher pada 012-695-3894. Teacher akan jawab soalan awak 24/7, haha, okay. So, terbuka, baik, terbuka ialah darah mengalir dalam salur darah yang ia tidak bersambungan. Ha, maksudnya salur darah dia tu ada yang terbuka. Okey. So, jenis yang kedua, alright, ialah jenis peredaran darah di dalam salur darah yang tertutup. Ha, tertutup, close circulation. Okey. Ha, so kalau close circulation maksudnya apa? Pandai. Okey, darah mengalir di dalam salur darah yang bersambungan, yang bersambungan. Oh, tak muat Okey, kalau dalam bahasa Inggeris, ambil je hak yang ni, blood flow in blood vessel that not ni buang. Senang kan? Faham tak? Kalau faham, bagilah banyak-banyak. Okey? So, ini baru jenis yang pertama. Jenis peredaran darah. Okey? Jenis yang kedua, alright? Maksudnya faktor yang kedua, okey? Iaitu, berapa kali, okey? Ataupun, bagaimanakah cara darah itu memasuki ke dalam jantung? Maksudnya berapa kali darah tu masuk ke dalam jantung pada satu masa. Okey, boleh? Alright, semua dah ready? Dah salin? Okey, bagus. So, teacher boleh padam ni. Okey, okey. Boleh padam Alright, pandai korang ni. Okey. Alright. Jadi, okey, yang kedua, teacher cakap apa tadi? Yang kedua ialah, okey. Alright. Peredaran darah, okey, masuk ke dalam atrium. Okey, so sebab yang kedua, faktor yang kedua adalah peredaran darah masuk ke dalam atrium. So, cara darah itu masuk ke dalam atrium akan menentukan jenis peredaran darah tersebut. Okay, right blood circulation that enter the atrium. Okay. Alright, so ada dua jenis, okay? Ada dua cara bagaimana darah itu memasuki ke dalam atrium jantung kita. Okay, so, alright, jenis yang pertama, okay, kita panggil dia sebagai peredaran darah tunggal. Maksudnya,
Okay, tunggal. Alright, single. Alright, circulatory. Ah, maksudnya apa tunggal tu? Ah, ah maksudnya okay, ialah ya darah memasuki jantung ke dalam satu atrium sahaja. Okay, blood enter, alright, heart, okay, into one atrium, okay, only. Ha, jadi darah tu masuk dalam atrium. Oh my god, teacher, atrium tu apa? Ha, okay, relax, relax. Okay, atrium itu adalah satu ruang yang ada di dalam jantung. Ha, jadi bila darah tu dia masuk jantung, ruang pertama yang dia jumpa dalam jantung kita ialah atrium. Okay, so ada jenis peredaran darah yang mana dia masuk ke dalam satu je atrium. Maksudnya jantung tu ada satu je atrium. Ha, okay. Jenis yang kedua pula ialah, okay, ha, jenis peredaran darah ganda dua. Ha, ganda dua. Alright, iaitu double circulatory system. Okay, apa maksud double tu? Ha, okay, iaitu, ha, senang saja, darah memasuki jantung, okay, ke dalam dua atrium. Ha, ke dalam dua atrium. So, pada masa yang sama, darah itu masuk ke dalam jantung, okay, ke dalam dua atrium pada masa yang sama. Sikit lagi teacher tunjuk. Okay, relax, relax. Tenang, tenang. Okay, kepada sesiapa yang bertanya-tanya, okay, ya, teacher tengah ajar bab berapa ni? Ini adalah, okay, bab 1 bagi form 5 KBSM dan bab 10 bagi form 4 KSSM. Okay, baik. So, yang ni apa dalam English, teacher? Okay. Alright, blood, alright, blood enter heart into two atrium. Okay, alright, alright, senang? Ah, senang saja, ini adalah definisi. Ya, sepanjang teacher 20 tahun teacher mengajar biologi ni, okay, teacher memang dari semasa ke semasa akan cuba fikirkan cara bagaimanakah teacher nak memudahkan student teacher untuk faham apa yang awak belajar tu. Okay, pada masa yang sama, pada masa sama, faham pun faham juga, tapi pada masa yang sama, alright, untuk memberikan awak markah. Okay, ini kebanyakan student buat nota, okay, tapi dia dah terskip ya kata-kata kunci. Ha, rugilah macam tu. Okay, boleh? Okay, pandai. Okay, ini yang kedua. Yang pertama tadi apa? Alright, yang pertama tadi, okay, ya, kita nak menentukan jenis peredaran darah bagi ya sesuatu organisma itu. Okay, yang pertama adalah ya, peredaran darah di dalam salur darah tersebut. Okay, so yang pertama tadi, okay, sama ada dia darah tu dia melalui ataupun mengalir dalam salur darah yang terbuka, ataupun okay, darah tersebut dia mengalir dalam salur darah yang tertutup. Okay, kemudian, alright, yang kedua ini, jenis peredaran tu akan ditentukan, okay, bagaimana darah itu mengalir ataupun masuk ke dalam jantung. Ah, so, yeah, kalau yang pertama, jenis peredaran tunggal ini, yeah, darah itu memasuki jantung ke satu atrium sahaja. Okay, manakala, alright, kalau jenis yang kedua, iaitu ganda dua, darah tu masuk ke dalam jantung menuju dua atrium. Okay, teacher, adakah haiwan yang satu atrium, adakah yang dua atrium?
Ada, jangan risau. Lepas ni, teacher akan tunjukkan. Okay, boleh? Alright, bagus. Korang memang awesome. Memang pandai semuanya. Okay, so teacher boleh padam eh? Alright, bagus. Okay. Kemudian, okay. Yeah, bagaimana kita nak tentukan jenis peredaran darah bagi sesuatu organisma itu, okay, dia akan ditentukan, alright, melalui, alright, faktor yang ketiga, ha, iaitu, okay, alright, peredaran darah beroksigen dan darah terdioksigen. Okay, circulation of, alright, of oxygenated blood, okay, and deoxygenated blood. Banyaknya teacher perkataan. Jangan risau. Okey, awak nampak banyak ni. Okey, sebab dia ada dwi bahasa. Sebab teacher memikirkan, okey, kepada student-student teacher yang belajar in English. Okey, so teacher pun sediakanlah untuk kedua-duanya. Korang semua nampak tak? Okey, bagi komen-komen. Teacher nak tengok ni, tak tengok komen korang ni. Ada tak? Okey. Boleh, bagus-bagus. Okey. Alright. So, jadi bagaimana peredaran darah beroksigen dan darah terdioksigen ni? Macam mana teacher? Macam mana? Saya tak tahu ni. Okey, jangan risau. Okey. So, alright, ada dua jenis juga. Dua jenis peredarannya. Okey, yang pertama, okey, peredaran darah lengkap. Okey, complete. Oh my god. Apa maksudnya teacher peredaran darah lengkap ni? Okey. So, bila ada jenis peredaran darah lengkap tu membawa maksud, okey, darah beroksigen dan darah terdioksigen akan mengalir, okey, secara berasingan ataupun akan diangkut secara berasingan, oxygenated blood and deoxygenated blood, okey, will be transported separately. Bukan berpisah, maksudnya secara berasingan. Nanti korang, macam teacher terima waktu tahun jawapan tahun 2010 kalau tak silap teacher, orang dia tulis dalam jawapannya, the oxygenated blood and the oxygenated blood, okay, will be transported divorcedly. Oh my god. jangan buat macam tu, okay. Jangan kata apa, buat translate yang direct. Mungkin teacher pun kesian, tau tak, kesian ketika tu. Mungkin dia terfikir, oh, apa maksud berpisah, dia terlupa perkataan divorce itu ialah cerai, cerai, not berpisah, okay. Okay, so lengkap tu tadi apa? Iaitu darah beroksigen dan darah terdioksigen. Ini short form, terdioksigen, okey, diangkut secara berasingan, okey. Bahasa Inggeris, oxygenated blood and deoxygenated blood, okey, will be transported separately. Separately. Tak nampak, nampak dah. Oi, tak nampak ni. Kejap, kejap. Teacher naik sekejap, naik atas lah. Naik atas ni, pula tak nampak. Okey. So, alright. Naik atas, besar sikit. Sorry lah. Ini, dia kecil-kecil comel macam teacher. Baik-baik, tak lah, tak lah, gurau je. Okey, so tadi apa? Okey, dia adalah jenis peredaran darah lengkap, complete. Apakah itu yang dikatakan peredaran darah lengkap? Okey, iaitu darah beroksigen dan darah
after the oxygen, okay, diangkut, alright, secara berasingan. Bukan kata berasingan tu, okay, bulan ni darah beroksigen je diangkut. Kata bulan depan terdia oksigen. Jadi kata, bulan ni aku rasa macam aku ni, penuh dengan karbon dioksida. Tidak. Awak punya badan, okey, beroksigen dan terdia oksigen, dua-dua diangkut pada satu masa, okey. Tapi laluan dia tu berasingan. Faham? Okey, bagus. Alright. So in English, teacher, okey, oxygenated and deoxygenated, alright, blood, alright, will be transported, okay, separately. Okay, bagus. Senang kan? Siapa kata bio tu susah? Okay, kalau korang belajar dengan teacher akan menunjukkan awak semua keindahan biologi. Jadi, kalau awak rasa bio tu susah, okay, awak tengok teacher. Teacher ni so far tak ada pula jadi kemurungan, tak ada jadi depression, malah nampak sangat gembira mengajar biologi. Mesti sebab bio tu serok. Okay, so apa jenis yang kedua pula? Okay, jenis yang kedua ialah kalau lengkap lawannya tidak lengkap. Okay, jenis kedua tidak lengkap. Okay, incomplete. Alright, teacher tahu dekat luar sana tu ramai student-student teacher yang pandai-pandai belaka. Okay lah, teacher bagi masa selama setengah minit. Okay, siapa boleh beritahu teacher apakah jenis peredaran darah yang tidak lengkap? Come on, bagi komen banyak-banyak, cepat. Teacher ni memang suka berkomunikasi dengan student-student teacher. Come on, alright. Tidak lengkap, apakah itu yang dimaksudkan dengan tidak lengkap? Alright, cuba tengok ataupun ingat balik apakah yang telah dipelajari. Okey. Ada satu minit saja lagi, okey, untuk awak menyatakan apakah yang dimaksudkan dengan jenis peredaran darah yang tak lengkap. Oh my god, tak lengkap. How come? Alright, cepat. Dah dapat? Dah boleh jawab? Wow, terima kasih kepada semua yang menjawab tu. Awesome. Terror korang. Memang teacher tak sepatutnya tanya kan, sebab korang semua dah pandai. Tapi saja nak bermanja dengan korang. Boleh tak? Okay. So, apakah jenis peredaran darah yang tidak lengkap? Okay, so untuk pengetahuan awak, jenis peredaran darah yang tidak lengkap ialah dia punya laluan darah dia tu, okay, bagi darah beroksigen dan darah terdia oksigen, terdapat bahagian di mana kedua-dua darah itu bercampur. Bukanlah kata semua darah dia tu bercampur, tidak. Dia ada one part darah beroksigen dan darah terdia oksigen tu asing sekali, pum, dia ada bercampur. Itulah yang dinamakan sebagai sistem peredaran darah yang tak lengkap. Kenapa tak lengkap? Sebab awal-awal tadi dah asing. Sekali dekat hujung, pum, bercampur. So, apakah definisi bagi peredaran darah tidak lengkap? Iaitu, alright, terdapat, okay, pengangkutan, alright, darah beroksigen dan darah terdioksigen yang bercampur. Okay. Alright, consists, transportation of oxygenated blood and deoxygenated blood
that mix together. Okay, boleh? Jelas semua? Baguslah korang ni. Okay, awesome. Alright, so kita boleh padam ni. Okay, alright, kita boleh padam. Okay, korang semua memang pandai, ya? Okay, so, secara rumusannya, okay, tadi teacher beritahu apa? Okay, so teacher beritahu tadi, yang pertama, okay, ialah, yang pertama tadi, okay, ialah kita ada, okay, kita buat dalam kotak macam ni. Kita buat kotak senang, okay. Us ni siapa? Human lah, manusia. Okay, manusia. Okay, alright, human. Okay, lepas tu dekat sini apa lagi? Okay, dekat sini. Alright, sekejap kita lebih kotak sini. Ada satu kotak sini. Okay, alright. So, dekat sini ada ikan. Okay, fish. Alright, lepas tu sini ada amphibia. Teacher, kalau saya tulis katak, boleh. Teacher, kalau saya tulis kodok, boleh. Teacher, kalau saya tulis, let sebelum awak tanya. Okay, awak tahu tak jenis-jenis amphibia? Okay, amphibia tu banyak. Jadi semualah dalam kumpulan amphibia tu, semuanya akan mempunyai ciri ni. Faham? Okay, bagus. Alright. So, amphibia. Okay, kemudian serangga. Ooh, insect. Alright, so kita tengok tadi. Okay, kita nak bandingkan. Okay, and 1, 2, 3, 4. Janganlah awak ingat dalam dunia ni kita seorang je ada. Tak, kita ada juga organisma-organisma lain. Okey, selalunya manusia akan merasakan, aku ni sebut tak cukup. Okey, jangan. Awak jangan bandingkan diri awak dengan manusia lain. Okey, awak cuba tengok diri awak dengan harimau contohnya. Then, baru dekat situ awak akan rasa bersyukur. Aku nak dapat makanan, pergi je ke pasar. Harimau nak cari makanan, kena menyorok-menyorok dalam hutan. Lepas tu, faham tak maksud teacher? So, apa yang teacher cuba sampaikan, sentiasa perhatikan awak. Lepas awak belajar tentang apa yang teacher ajar hari ini, iaitu jenis peredaran darah, then tengok, perhatikan. Lepas ni, keluar. Teacher, tak boleh keluar MCO. Okeylah. Lepas ni, buka je Google, haiwan in the world. Animal in the world. Buka je gambar tu, buka. Lepas tu tengok, kucing. Terfikir, mana kategori ni? Apa nama tikus? Semut. Bandingkan semuanya berdasarkan apa yang telah kita pelajari. Okey, baik. So, yang pertama tadi apa? Okey, jenis peredaran darah. Okey, yang terbuka. Okey, alright. Okey, yang tertutup. Okey, lepas tu yang tunggal. Okey, alright, okay. Yang ganda dua. Teacher, English? English tadi tengoklah orang tadi tu nak. Okay. Alright. Lepas tu lengkap. Alright, okay. Yang tak lengkap. Tak lengkap. Okay. Nampak tak ni? Senang kan? Okay. So, mari kita tengok satu per satu. Okay. Jenis peredaran ni. Jenis peredaran darah ni yang mana satu? Okay, so first sekali, manusia, pernah tak awak tengok manusia ni, sistem peredaran darah dia terbuka? Pernah? Pernah ke awak nampak? Bila tengah berjalan, jalan sekarang ni teacher bercakap, ada tak darah bersembur? Tak, mana ada? Okay, so kita tidaklah masuk dalam kategori sistem peredaran darah yang terbuka. Nahi. Okey, pangkah. Hari ni kita belajar cara macam pangkah, raib pangkah raib macam pelihara raya tu. Okey, so ikan.
Okay, pernahkah awak nampak yang ikan yang berenang di dalam aquarium tu? Pernah pergi? Aquarium, pernah kan? Teacher, tak pernah pergi aquarium. Okeylah. Awak pernah pergi tengok ikan di sungai? Pernah? Pernah, bagus. Okay, ikan di sungai tu pernahkah awak tengok keindahan ikan itu ke kiri, ke kanan? Okay, awak nampak tak? Darah tersembur. Darah tersembur. Kesiannya. Kalau awak nampak macam tu, tolonglah pergi ambil ikan tu. Ataupun kalau kat aquaria tu, awak pergilah report. Sebab apa? Sebab sistem peredaran darah ikan dia tidak akan terbuka. Okey. Katak. Alright. So kata lompat si katak lompat. ada ke darah? Tak ada. Betul. Salah. Okey. Baiklah. Seterusnya ialah serangga. Teacher nak bagi tahu awal-awal. Serangga dia tak ada darah, okey, tetapi dia ada cecair di dalam badan dia yang mana membawa fungsi yang sama seperti darah. Okey. So nama cecair itu dipanggil sebagai hemolimfa. Okey. So sistem peredaran pengangkutan dia, alright, bagi serangga yes, terbuka. Okey, kenapa? Right, sebab itulah kalau awak ambil serangga, awak akan nampak pada permukaan mulut dia tu. Pernah dah? Tak pernah? Pergi cuba cari, lipas-lipas ke, belalang ke, pergi tangkap, lepas tu awak pergi. Jangan pula awak buat ala-ala frog prince gitu, ambil tengok dekat je. Pegang. Oh, basah. Betul. Sebab dia mengeluarkan bendalir di dalam badan dia itu. Okey. So, dia dalam kategori sistem peredaran yang terbuka. Okey. Kemudian, alright. Kalau manusia tadi dicakap apa? Dia adalah sistem peredaran darah tertutup. Betul. Ikan tertutup. Betul. Nampak Yelah, dia mesti salah satulah yang ni kan. Dia berlawanan. Ni amfibia pun tertutup, pandai. Serangga, serangga, dia terbuka. Okey. Kemudian, alright. Bagi manusia, tadi teacher cakap, okey, peredaran darah tunggal ataupun ganda dua ini, okey, adakah dia ditentukan oleh darah tu masuk ke dalam dua atrium ataupun satu atrium. Okey, so kalau bagi manusia, right, so dia tunggal ke? Tak. Sebab manusia dia ada dua atrium, dua atrium. Okey, nanti pada teacher tunjuk. Okey, so tunggal bukan. Okey, ikan tunggal ke ganda dua? Manusia ganda dua. Ikan, jawapannya ikan ada satu je atrium. Cuba bayangkan, alright. Ikan tu, okey, mana boleh dia ada sampai dua atrium, badan dia dah lah kecil je. Okey. So, alright. Ini betul, ini bukan. Okey, katak. Katak dia ada dua atrium. Okey, so ini bukan, ini betul. Okey, serangga dia ada tunggal ke ganda dua? Tak ada. Sebab apa? Sebab jantung bagi serangga tidak mempunyai ruang khusus. Okey, seperti jantung manusia ke, seperti jantung ikan ke, amfibia, tidak. Okey, sebab serangga dia hanya ada jantung yang mana seperti otot sahaja dengan tujuan untuk memberi tekanan kepada cecair itu, okey, untuk bergerak. Faham tak? Okey, bagus. So, ini it's not my business. Serangga kata, no. Okay, it's not my concern. Okay, kemudian, alright, manusia. Okay, so manusia, manusia mempunyai, salur darah, darah beroksigen dan pengaliran darah terdioksigen yang
lengkap. Okey, sebab kita ada salur darah yang berasingan. Okey, untuk darah beroksigen, kita punya badan akan diangkut melalui arteri, manakala darah terdioksigen akan diangkut melalui vena. Okey. Alright, so ikan pun lengkap. Alright, amfibia tak lengkap. Sebab amfibia ada peredaran darah yang mana bercampur. Okey. Alright, so ini belah badan, ini tak, so ini ha. Okey, so kalau dah bagi serangga, alright, dia ada peredaran yang lengkap ke tak lengkap? Okey, so jawapan dia, alright, dia bukan lengkap. Kenapa? Sebab ada percampuran dia punya cecair. Okey, faham tak korang? Faham tak semua? Okey, kalau faham, bagi love banyak-banyak, love, love, love. Okey, sila komen, faham, faham, faham. Teacher, teacher nak tengok ni, komen banyak ni. Okey, bagi faham, faham. Alright. Ingat, ini adalah yang teacher ajar. Okey, ini adalah bab 1 bagi tingkatan 5 KBSM dan bab 10 bagi tingkatan 4 pada tahun ini KSSM. Okey, so dua-dua orang, dua-dua student, dua-dua tingkatan pun berkaitan. Okey, jelas? Okey, semua dah faham ya? Semua dah salin? Okey, bagus. So, mari kita pergi ke seterusnya. Okey, teacher boleh padam dah? Okey, bagus, bagus, bagus. Alright, okey. Baik. So, tadi, okey, teacher ada, alright, beritahu kepada awak, okey, jenis, okey, peredaran bagi, ada bagi manusia, ada bagi ikan, ada bagi katak, ada bagi serangga. Okey, so sekarang teacher nak tunjukkan kepada awak, okey, laluan peredaran darah bagi dua organisma, iaitu ikan dan juga katak. Okey, mari kita lukiskan dahulu. Okey, ini adalah untuk ikan. Okey, fish. Alright. And then ini adalah untuk amphibia. Okey, amphibia. Okey. Alright, amphibia. Amphibian. Alright. Okey, baiklah. Okey, bagi ikan, fish. Okey. So, bagi ikan, alright. So, peredaran darah akan bermula daripada, okey, cuba teka daripada mana. Alright. Betul. Ramai yang bunyi, teacher, daripada insang. Okey, insang. Alright, segala-galanya bermula di insang. Kenapa? Sebab dekat insang tu ada banyak capillary darah. Okay, so bermulanya di gills. Okay, di gills. Alright, kemudian, okay, daripada gills ini, okay, darah akan diangkut ke seluruh badan. Okay, darah akan diangkut ke seluruh badan. So, soalan teacher, okey, diangkut ke seluruh badan, okey, apakah jenis darah? Okey, so, kalau daripada insang, diangkut ke seluruh badan, okey, ialah darah beroksigen. Darah beroksigen. Okey, oxygenated blood. Oxygenated blood. Alright. Nampak tak? Okey, nampak. Okey, bagus. Okey, so sekarang ni, darah yang beroksigen itu akan dibawa ke seluruh, alright, sel badan ikan tersebut. Okey, body cells. Alright. Okey. Alright. So, di sel badan tersebut berlakunya, okey, pertukaran gas. Maksudnya daripada darah beroksigen dia menjadi darah terdioksigen. Faham tak korang semua? Faham kan? Okey, bagus. Korang ni memang pandai. Okey, so daripada ini, okey,
dia akan jadi darah terdioksigen. Okay, so darah terdioksigen ini, oh, saya ingat pula sini. Ah, betul ke ni lain lagi? Salah. Okay, di sini, di sebelah kiri ya. Ingat di sebelah kiri. Okay, ada dua. Ah, dua lekuk ni apa ni? Okay, dua ruang ni. Okay, so dua ruang ni. Okay, jap eh. Kita lukis ni. Okay, ini pengaliran di sebelah kanan. Di sebelah kanan eh. Alright, ini adalah alright, yang merah ini ialah darah. Okay, darah terdioksigen. Darah terdioksigen. Okay, faham tak? Okay, ah bagus. Darah terdioksigen. Okay, so yang ni okay, dipanggil sebagai arteria. Okay, yang ini dipanggil sebagai ventricle. Faham tak? Okay, kalau dalam bahasa Inggeris dia ventricle. Okay, nampak tak? Jelas tak korang? Okay, jelas tak? Alright, okay. So, faham tak? Okay, faham? Okay, alright, bagus. Teacher tengah tengok ni, okay. Alright, so ya, nak faham kan korang? Okay, so kalau sistem peredaran darah ikan, tadi teacher cakap apa? Dia adalah sistem peredaran darah yang lengkap. So, buktinya apa? Buktinya ialah tengok. Daripada insang, darah tu mengalir. Alright, ada terbuka? Tak, tak ada terbuka. Dia terus akan pergi ke badan. Okay, so di badan berlakunya pertukaran gas. Maksudnya daripada oksigen ditukar jadi terdioksigen. Okay, so tengok dekat sini. Darah terdioksigen. Apa maksud darah terdioksigen? Darah yang bawa karbon dioksida. Okay, so dekat sini ada jantung. Okay, so jantung tadi betul tak? Teacher kata sistem peredaran darah bagi ikan ialah sistem peredaran darah yang tunggal. Sebab apa? Nampak? Darah ni masuk ke dalam satu atrium sahaja. Okay, so satu lagi teacher cakap apa? Sistem peredaran darah ikan adalah sistem peredaran darah yang lengkap. Okay, sebab apa? Darah beroksigen diangkut kat sini. Darah terdioksigen diangkut di sini. Jelas kan? Betul kan? Korang dah habis salin? Bagus. Alright. So, okay, kalau dah habis salin, cik boleh padam? Alright, bagus. Cik boleh padam sekarang. Okay. Alright. Okay, untuk yang seterusnya, iaitu okay, jenis amfibia. Okay, kalau peredaran darah bagi amfibia, dia sedikit complicated sikit. Sebab apa? Dalam darah amfibia, okay, dia ada darah campuran. Okay, so darah campuran. Okay, mari. Dekat mana? Okay, nanti teacher tunjukkan kat sini. Okay, kalau amfibia pun sama. Dia bermula daripada organ pernafasan dia yang utama iaitu peparu. Okay, alright. So, daripada peparu, okay, dia akan masuk, okay, ke dalam, alright, atrium jantung. Okay, ni atrium jantung yang pertama di sebelah kiri. Okay, kemudian pada masa yang sama, daripada badan, okay, darah yang terdioksigen akan dibawa masuk, okay, ke dalam atrium jantung di sebelah kanan. Okay, so jadi dekat atas ni, alright, ini adalah ventricle, yang di mana dia ada satu saja ventricle. Awak nampak ventricle ni yang warna merah. Okay, so nampak ni apa yang si teacher sedang lukiskan ini. Nampak. Alright, so dekat sini. Okay, jadi dekat sini awak boleh nampak. Alright, okay, so alright, ini ialah okay,
Alright, so okay, sekat sini, sini eh. Okay, alright, so ini ialah atrium, okay, kiri. Alright, ini, manakala ini ialah, alright, atrium kanan. Alright, left atrium, right atrium, okay. Okay, so ya, kemudian dia ada satu ventricle sahaja dekat sini. So satu ventricle. Jadi, alright, daripada peparu, okay, darah beroksigen diangkut. Ya, teacher kata, ini yang teacher kata awal-awal ada ya, darah beroksigen. Ini darah beroksigen. Okay, alright. So kemudian darah beroksigen tu akan masuk ke dalam atrium kiri ni. Okey, kemudian pada masa yang sama daripada badan, alright, okey, darah terdioksigen akan diangkut masuk ke dalam atrium kanan. So dekat sini ada atrium kanan, ada darah terdioksigen. So darah beroksigen dan darah terdioksigen bercampur. Kenapa dia bercampur? Sebab jantung bagi amfibia, dia ada satu ventricle. Dia bertemu kat sini. Dia bercampur dekat satu ventricle. Apa yang teacher sedang cakap ni, teacher? Alright, atrium dan ventricle ialah ruang dalam jantung. Okay, atrium ialah ruang yang mana darah tu masuk. Ventricle ialah ruang yang di mana okay, darah tu akan dipump keluar. Boleh faham? Okay, bagus. So, untuk kata disebabkan dia ada satu sahaja ventricle, maka alright, darah beroksigen dan darah terdioksigen akan bercampur. Okay, so teacher buat dua color dekat sini. Okay, kalau tadi satu color ni, ni adalah darah terdioksigen. Okay, alright, mana color? Okay, jadi dekat sini pun teacher buat juga. Kenapa ada warna hitamnya, teacher? Oh, sabar-sabar, Okey, kemudian, alright, ni ada warna biru juga. Awak nampak? Dia ada dua color dekat sini. Okey, so dia ada dua color dekat sini. Alright, so di sini, okey, ialah darah campuran. Okey, darah campuran, mixed blood, okey. Yang mana darah campuran yang pergi ke badan, dia ada banyak oksigen. Faham tak? Okey. Manakala karbon dioksida dia sedikit. Okey. Manakala kalau di sini, alright, dia punya darah campuran dia, okey, dia ada karbon dioksida tinggi, oksigen rendah. Nampak? Okey. So, faham tak korang? Jelaskan. Okey, dekat sini, alright, darah beroksigen dari peparu. Darah beroksigen kan dia bawa banyak oksigen. Okey, awak anggaplah macam sekarang ni, okey, darah tu kan dia macam kereta kan. So, okey, kereta yang datang daripada peparu tu dia bawa oksigen. Dia pergi masuk ke atrium, tempat perhimpunan ni, atrium, okey. Kemudian darah terdioksigen, kereta yang ada karbon dioksida, masuk ke dalam atrium kanan, tempat perkumpulan. Oh, jadi sekarang ni oksigen, hai oksigen, karbon dioksida, hai. Okey, so sekarang ni dekat ventricle. Okey, kita semua nak pergi mana? Okey. So, yang pergi ke badan, alright, ada banyak kereta oksigen berbanding kereta karbon dioksida. Faham tak? Okey, kalau yang darah yang dipump pergi ke peparu, okey, ada banyak kereta karbon dioksida berbanding kereta oksigen. Jadi, bila sampai dekat peparu ni, okey, yang penumpang dia karbon dioksida, keluarlah pergi ke persekitaran. Oksigen masuk balik dalam kereta kosong tu. So, diorang jadi darah beroksigen. Sama juga macam yang pergi ke badan. So, kereta yang sampai ke badan tu, okey, yang mana oksigen masuklah badan. Karbon dioksida masuk kereta kosong tu. Jadi, dia akan jadi darah terdioksigen. Faham tak korang? Ha.
jelaskan. Alright, so kalau sesiapa yang tak berapa faham, okay, korang boleh sentiasa hubungi teacher pada 012-695-3894 ataupun boleh mengikuti teacher punya FB Saya Datuk Adia Muhammad Apendai ataupun boleh mengikuti IG teacher Saya Datuk Apendai ataupun yang terbaik, okay, ialah mengikuti kelas OTC teacher Online Tutorial Class Biology yang di mana setiap minggu awak boleh jumpa dengan teacher, okay, dalam jangka masa yang panjang lagi. Dekat situ teacher akan ajar dengan lebih detail lagi semua tentang biology. Selain daripada itu, keuntungan awak join OTC adalah awak dapat seminar. Bulan 5 ni ada seminar khas biologi daripada pagi sampai petang secara percuma. Okay, untuk maklumat lanjut berkenaan OTC dan seminar biologi tu, awak boleh sentiasa hubungi, okay, management PTTI, alright, dan boleh at any time ada pelbagai diskaun yang ditawarkan. Teacher bukan promote, yeah, tapi teacher cuma memberi jalan kepada awak untuk lebih banyak berjumpa dengan teacher. Okay, so, alright, teacher rasa teacher berhenti dulu setakat sini. Okay, sehingga kita berjumpa lagi dalam masa terdekat ni. Bila? Tunggu. Alright, sehingga berjumpa lagi. Terima kasih sebab sudi bersama teacher. Alright, dan okay. Dan say sorry, teacher sorry kalau ada terkurang dan kesalahan bahasa. Okay, assalamualaikum dan bye. Bye. Oh my god. Apa nak?